10 minit dungun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala pas dungun setiu eh? Lepas tu beruas dan yang memak menteri menjawab wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Tolong menolonglah kamu dalam perkara-perkara kebajikan dan yang membawa kepada ketakwaan, dan jangan kamu bantu-membantu dan tolong-menolong dalam perkara dosa dan juga perkara kederhakaan. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua kerana mengizinkan saya untuk bersama mengambil bahagian dalam perbahasan rang undang-undang berkait dengan pindaan kepada Akta Agensi Penguasaan Maritim Malaysia 2004. Asas yang penting kepada pindaan ini ialah kita melihat kepada organisasi induk Agensi Penguasaan Maritim Malaysia yang memerlukan kepada sokongan daripada organisasi-organisasi tambahan yang dicadangkan, iaitu yang pertama pasukan sukarelawan dan yang kedua ialah kadet yang dicadangkan dari pindaan ini. Oleh itu, bila kita melihat kepada dasar yang menyebabkan tertubuhnya APMM, kita melihat kepada asas yang utama ialah Agensi Penguasa Maritim Malaysia ini kerana ada cabaran-cabaran yang dilalui, cabaran yang telah lalu menyebabkan tindakan diambil dengan penubuhan satu agensi penguasa Maritim Malaysia walaupun baru, dan di sana ada cabaran semasa yang kita hadapi hari ini kerana bukan saja melibatkan perkara yang sedang diberikan perhatian, iaitu kawalan sempadan khususnya maritim, kerana ada agensi yang ditubuhkan memang untuk mendapatkan hasil bagi kerajaan, tapi ada agensi yang memang kita terpaksa membelanjakan untuk operasinya kerana kepentingan kepada kawalan sempadan yang termasuk yang kita bincangkan ini, maritim di Malaysia ini. Saya ambil contoh bagaimana pentingnya keanggotaan sama ada dari pihak induk Agensi Penguasa Maritim Malaysia ataupun cadangan sukarelawan yang akan bertugas, ialah kerana saya ambil contoh Terengganu dalam keluasan pantai dari Besut sehingga ke Kemaman 222 km. Dengan keadaan seperti yang dilaporkan oleh Yang Berhormat Kuala Selangor tadi, hanya ada satu kapal tentera laut diraja Malaysia mengawal pantai timur termasuk Terengganu. Menunjukkan kepentingan kepada cabaran inilah yang bukan sahaja kita lihat kepada apa yang berlaku, tapi juga perlu kepada tindakan untuk mengekang perkara yang mungkin berlaku untuk cabaran masa hadapan. Oleh itu, saya minta supaya organisasi induk APMM diperkukuhkan, di samping menambah keanggotaan-keanggotaan baru dari cadangan pasukan simpanan ini, dan yang penting ialah mesti memperkenalkan organisasi ini kepada pihak-pihak yang berkepentingan. Kerana kalau kita melihat APMM sendiri, mungkin kewujudannya setakat ini nelayan tidak mengetahui di mana tempat yang mereka boleh buat aduan jika berlaku sesuatu. Apatah lagi kita dapati dalam setengah-setengah pembahagian tugasan itu melibatkan wilayah timur dalam keadaan menjaga kawasan yang sangat luas dengan keanggotaan yang tidak berapa cukup. Oleh itu, penting supaya kita membuka pengetahuan umum
perkenalkan organisasi ini kepada pihak-pihak yang terlibat. Oleh itu, anggota-anggota yang akan menganggotai sama ada di peringkat induk APMM ataupun keahlian yang akan diambil untuk menyertai pasukan simpanan ini mestilah benar-benar ditapis berdasarkan kepada ketahanan untuk mereka menghadapi suasana yang bukan mudah kerana mereka akan berhadapan dengan cabaran-cabaran bila melibatkan maritim ini. Dia boleh bertukar kadang-kadang suasana tenang menjadi ombak yang sangat besar. Kadang-kadang datang ribut dengan tidak disangka-sangka, datangnya taufan, puting beliung. Ini semua memerlukan ketahanan yang bukan sedikit yang menyebabkan kita terpaksa mengambil perkara serius dalam kita rekrutkan anggota-anggota walaupun di peringkat simpanan. Keduanya ialah kita menjaga kepentingan-kepentingan. Walaupun dalam suasana yang ada hari ini kecil, mungkin nelayan-nelayan saja, tetapi kita juga mesti memberikan perhatian kepada mereka mempunyai satu ketahanan untuk berhadapan dengan suasana di ketika mereka nak melaksanakan penguatkuasaan. Itu memerlukan bukan urusan yang mudah untuk dilaksanakan bila melibatkan penguatkuasaan, melainkan dari mereka yang benar-benar mempunyai ketahanan jiwa yang sangat kuat. Dan yang ketiga ialah yang juga terlibat kepentingan kepada keahlian yang kita nak rekrutkan untuk jadi anggota simpanan ini ialah bagaimana berhadapan dengan kawalan yang melibatkan pencerobohan daripada luar. Yang ini bukan mudah untuk dilaksanakan, tetapi mestilah kita buat persediaan-persediaan yang benar-benar menggerunkan supaya anggota ini mempunyai kedudukan yang sangat hebat dalam berhadapan dengan suasana yang mereka akan hadapi pada masa mereka diterima menjadi anggota kepada pasukan sukarelawan ini. Oleh itu, saya ingin untuk memastikan bahawa syarat-syarat kemasukan dalam pilihan yang akan dibuat oleh ketua pengarah kepada ahli-ahli anggota ini mestilah diberikan bukan syarat yang longgar, syarat yang ketat. Kerana salah satu daripada syarat yang penting bila kita berada dalam agensi penguatkuasa, dia bukan syarat yang boleh ditulis. Lebih kurang kalau kita tengok dalam 5B, anggota pasukan sukarelawan maritim Malaysia, mana-mana orang boleh memohon untuk menjadi anggota pasukan sukarelawan maritim Malaysia jika dia berumur 18 tahun atau lebih. A. B. Dia seorang warga negara Malaysia. C. Dia mempunyai kelayakan ditentukan oleh ketua pengarah, terlampau umum. Dan D. Dia memenuhi kehendak lain yang ditentukan oleh ketua pengarah. Jadi mesti diberikan, dijotkan apa dia syarat-syarat sebenar supaya ia menjadi satu syarat yang bukan mudah untuk ditapis, yang menyebabkan kita dapat anggota yang benar-benar akan boleh beroperasi, berfungsi dalam menjalankan tugas dan tanggungjawab. Kerana kita memahami hakikat bahawa dalam kita meletakkan asas bagi menjaga sempadan, apatah lagi dengan suasana cabaran hari ini dan juga cabaran akan datang, ia akan memerlukan lebih kekuatan daripada pihak kita. Pertama, dari segi anggota. Yang kedua, ketahanan orang-orang yang berada di dalam agensi ini. Dan yang ketiga, tak dapat tidak, ialah kita persiapkan dengan keperluan-keperluan semasa sebagai anggota penguatkuasa kepada anggota yang memberikan suatu jaminan kepada penduduk negara Malaysia bahawa mereka mempunyai satu kedudukan, boleh diharapkan pergantungan mereka untuk kawalan sempadan keselamatan mereka daripada pencerobohan luar. Sekian, terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Ya, terima kasih Setiu. Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua. Saya berpendapat bahawa pindaan akta ini adalah satu pindaan yang agak baik ya sebenarnya. Ini adalah apa yang saya lihat, bahawa pihak APMM ini tidak mempunyai cukup anggota. Yang ada saya dipahamkan setakat ini kekurangannya adalah lebih kurang 40%. Sasaran 2020, 3 tahun lagi, lebih kurang 10 hingga 11,000 anggota. Tapi yang ada sekarang lebih kurang 6,000. Kalau tak silap saya.
lebih kurang 40% lagi yang yang diperlukan. Jadi dengan adanya pindaan ini, maka kita boleh melantik sukarelawan dalam usaha membantu. Tapi masalah yang timbul adalah dari segi tugas. Ya, tugas mereka ni kita tak pasti macam mana. Sebab yang akan menentukan tugas adalah ketua pengarah. Adakah tugas yang diberi seperti mana yang disebut oleh Laksamana sebentar tadi? Dah tak ada dah. Banyak sebenarnya tugas-tugas. Kalau nak kira tugas mencari dan menyelamat maritim, mencegah dan menyekat pelakuan kesalahan, menjalankan pengawasan udara dan pantai. Dia bermula daripada tepi pantai sehingga 200 batu nautika. Dalam ada lagi aspek-aspek lain dalam apa ni, mencari dan menyelamat, pencegahan pencemaran maritim, pencegahan pelanunan, pencegahan pengedaran atau pengedaran haram dadah. Dan ini merupakan satu tugas-tugas yang berat. Jadi bila disebut tugas ditentukan oleh ketua pengarah, bermakna semua tugas ini boleh diarah ataupun salah satu daripada tugas-tugas yang disediakan. Jadi inilah yang yang kita perlu lihat. Selagi anggota sukarelawan ini tidak dilatih, ya, saya minta kalau bolehlah selepas pelantikan mereka ni kalau boleh kita hantar pergi kursus. Sebab dulu pernah ada satu masa, kalau tak silap saya tahun 2010, anggota-anggota yang kekal dalam dalam EPM ni dia dilatih dalam